peribadi sikit. Peribadi? Masa awak? Saya cuma nak tahu awak ni sudah ada yang punya belum? Awak tengok saya macam mana? Entahlah, nampak macam dah ada yang punya. Kalau saya cakap di hati saya berada di siapa, awak percaya tak? Andainya kau tahu pedihnya hatiku ini bila kau nyatakan jalinan ikatan yang telah kau bina bersama si dia yang kau cinta. Awak ni mana ni? Dah lama saya tunggu. Motosikal abang rosak lah. Tunggu sekejap ya. Cik Mira ya? Awak siapa? Mana kenal saya? Saya pernah datang ke pejabat awak. Saya seminggu lepas, saya jumpa Khairul. Oh, Khairul. Kenapa tak balik lagi? Muka awak dah tak ambil. Ini dah petang ni. Biar saya hantar awak balik. Cik, Mira ada tak? Mira tak ada, balik balik lah. Tak ada lah, Cik. Terima kasih. Aku tahu siapa diriku ini, bukanlah aku di dalam mimpimu. Aku tahu siapa diriku ini, bukanlah aku di sudut hatimu. Maafkanlah aku pernah menyukai. Semak lah. Siapa tu? Kenapa tak jawab? Siapa lagi? Sophie lah. Dah malas nak main. Hari tadi saya tengok awak asyik mesej dengan siapa tu? Kawan lah. Lelaki ke perempuan? Perempuan lah. Hari ini kita tengok dengan siapa mesej? Lepas lah. Mira! Tunggu Mira! Mira! Tunggu Mira! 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 Tunggu dulu! Apa hal ni? Mira! Ya, saya nak cakap dengan awak. Jangan ganggu dia lagi boleh tak? Kau siapa? Kau yang masuk campur tu tadi. Aku bakal tunang dia. Siapa? Sudah lah bang. Mira! Tunggu dulu Mira! Saya nak cakap dengan awak. Mira! Tunggu dulu Mira! Saya nak cakap dengan awak Mira! Hancur hati saya awak buat saya macam ni. Apa salah saya Mira? Saya hanya ada awak sahaja dalam hidup saya. Saya sedar siapa diri saya. Saya tak layak untuk hidup bersama dengan awak. Tetapi walau apa pun yang terjadi, saya akan tetap mencintai awak hingga akhir hayat saya. Saya akan tetap mengingati dan merindui awak untuk selama-lamanya. Dan saya tidak akan pernah pun membenci awak. Awak, saya mohon kepada awak. Tolonglah beri peluang untuk saya memilih jadi diri sendiri. Tak juga. Saya harap awak lupakan saya. Carilah perempuan yang lebih baik daripada saya. Saya hormati keputusan awak. Mulai hari ini dan saat ini, kita dah tak ada apa-apa hubungan lagi. Selamat bertunang. Saya doakan semoga awak hidup bahagia.